tarik satu garisan betul, di garisan betul tu terbit pula susu keluar dia panggil. Ha, kalau kita hewe kat susu keluar ke gurung, susu keluar ke juru jadi kita. Wala tattabi'u subula, Nabi kata. Dan janganlah kamu ikut jalan-jalan yang lain. Fatafarraqa bikum an sabili. Nescaya kamu akan berpecah belah daripada jalannya. Apa tajuk ni? Nabi nak royak umat dia ni akhir zaman akan berpecah belah daripada jalan yang asal, yakni jalan Quran dan jalan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha tu Nabi tunjuk isyarat awal-awal lagi. Nabi gari, aku tak sempena pi aku kena ni. Ha mari pukul 3 hari pen atas kereta aku tu. 3 petang tadi bukan baling. Main tayar nak apa? Brake nak eat dah nak kena. Ye jo tak makan. Repair-repair pukul 7 tak ni. Serba salah dah. Pakai baju tengah pendek ya. Beli baju di baling. Cukup piah. Beli serban baru. Tak lihat balut. Kerah lagi. Tak sedar tadi. Itu mari kot ni. Minta maaf sikit. Kalau kabut. Tengok. Jadi Nabi garis itu tu. Sambil garis tu Nabi suruh ikut jalan aku yang lurus. Kata Nabi. Jangan ikut jalan-jalan lain. Cabang-cabang gitu. Maka Nabi SAW sebut dalam hadis. Anna Bani Israel tafarraqat ba'da Musa. Nabi kata sesung bahawasanya Bani Israel, yakni umat Nabi Allah Musa, selepas Nabi Musa berpecah belah mereka itu, salasa wa sab'ina firqah. Pecah banyak mana? Pecah 73 firqah. Suti kitab saja, kitab dia nama Taurat. Seorang Rasul nama dia Nabi Musa, tapi dia berpecah belah jadi 73 puak. Ni nak raya umat Nabi Musa ni, yang dia ada tongkat boleh belah laut, baju dia pakai ni bulu goma temu, mukjizat. Tapi umat dia berpecah belah 73. Maka Nabi Muhammad SAW sebut kulluhum finnari, tiap-tiap dari mereka itu yang 73 tu finnari, di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Aku doyak lagi tak masuk syurga tak apa. Dalam 73, tiap-tiap 73 tu kulluhum finnari, masuk dalam neraka 72. Illa wahidatu, melainkan satu saja masuk syurga. Allahu akbar. Ni umat Nabi Allah Musa alaihi salam yang Allah turun dia, yang digelar sebagai kalamullah, bercakap terus dengan Allah. Umat dia pun pecah belah 73. Yang dijamin masuk syurga satu saja. Apa dia? Yang mengikut kitab Taurat dan mengikut ajaran Nabi Allah Musa alaihi salam. Habis bak Nabi Musa. Wa ba'da Isa, Nabi sebut. Dan kemudian selepas daripada Nabi Allah Isa, seorang Rasul yang diberi Allah mukjizat kepada dia, boleh hidup orang mati. Nabi Allah Isa, Allah beri suti kitab, nama dia kitab Injil. Nah, nama dia kitab Injil, suti kitab juga. Seorang Rasul nama dia Isa, dan satu kaum nama dia Nasrani. Nabi SAW sebut wa ba'da Isa isnaini wa sab'ina firqah, berpecah belah umat Nabi Allah Isa yang ada sebutnya kita 72 puak. Allah Akbar. Ni Nabi Allah Isa pun berpecah belah. Pakak mengaku umat Nabi Isa, pakak mengaku kita Injil, kita demo, tapi demo tak ikut ajaran kita Injil. Jadi berpecah belah demo ni 71 puak. Yang masuk dalam neraka illa wahidatu, malaikat satu saja fil jannati, masuk surga. Jadi 72 pecah, 71 tujuh neraka, satu saja masuk surga yang mengikut ajaran Nabi Allah Isa, itu Injil, yang mengikut akan ajaran yang dibawa oleh Nabi Allah Isa. Jadi umat Nabi Isa pecah 72. Ha ni tuan-tuan, kita diingat habis Nabi Musa, habis Nabi Isa saja pecah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut wasatafarraqat ummati ba'di. Aku kena baca cepat-cepat, tak apa baca kita. Sebab cikgu Razihah tu siap dah amaran sakat 20 minit 25 minit, lebih pada tu kena tembak, aku tak berani. Tu aku baca kalau tu, kalau kita aku tak lorak mana datang lagi aku apa-apa. Tengok jam sedia kita orang yang mengikut SOP.
gitu. Tengok. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut lagi. Wasatafarraqat ummati ba'di. Hak ni yang kita lorak ni. Dan selagi akan berpecah umat aku lepas pada aku. Lepas Nabi Muhammad ni umat dia akan berpecah belah. Mula daripada pembunuhan Sayyidina Uthman. Berpecah belah jadi perang jamaah, perang siffin, pertelingkahan antara Sayyidina Muawiyah, Sayyidina Ali sampai ke kita hari ini. Ada PAH, ada UMNO, ada PAN, PKR. Semua itu pecahan-pecahan dalam ajaran Islam. Ha, ini dia ni ayat. Aku ya betul ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. Dan selagi akan berpecah, kata Nabi, umat ini salah sawa sab'ina firqah, 73 firqah. Umat Nabi Muhammad sutih kita. Kitab dia nama Quran yang boleh diguna sampai hari kiamat. Tapi umat dia berpecah sampai 73 puak. Asalnya 6 puak saja. Tapi 6 kali dengan 12, 72 puak. Kulluhum finnari. Tiap-tiap dari mereka itu masuk neraka. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hak ni kita takut. Illa wahidatu, melainkan satu saja fil jannati, yang masuk syurga. Sahabat tanya Rasulullah, wa ma tilka wahidatu, dan apa dia satu kumpulan yang masuk syurga tu Rasulullah? Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, allati ana alaiha wa ashabi, yang mengikut jalan aku, yakni berakidah dengan Al-Quran. Dan juga Nabi kata, wa ashabi, dan mengikut akan jalan para sahabat aku, iaitu Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, mari kini, iaitu ijma' dan qiyas. Sebab kita teru anak murid kepada pada sahabat, dia panggil para tabi'in. Teru kepada imam-imam, teru kepada sini. Itulah ahli syurga dipanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahli sunnah wal jamaah. 72 lagi terjung masuklah neraka. Wa na'udzubillah.